about to win. The blue team is heading to a perfect win. Kill. Kena tak jumpa korang dah ke? Tak. Dia fall back kalau nak apa. Ui, mati headshot sial. Menipunya game ni. Kau dah pula bangang. Killing spree for the blue team. Aduh, serabutnya main macam ni. Dah lah, semua KS lontong tu. Eh, dah mati. Menipu ni dah mati. Kill.
Belah lah dia mampu.